Oke, so kita akan tunjuk orang dengan features yang bagus kan tentang handphone ini. Oke guys, so kali ini kita akan buat unboxing Samsung Galaxy S10 Plus. Oke, so ini yang set SME. Yang Malaysia punya lah. So ke belakang ni dia spek dia, korang baca lah. Ya, tak payah dekat-dekat kan. Okay. Jadi yang ni yang version berapa ni? Yang warna prism white. Dia punya storage ialah 128 GB. Okay. So ini aku dapatkan second. Okay, second, tapi owner tu pakai sebulan je. Okay. So, jom kita buka. Okay, yang kat bawah ni dia ada manual dia. Okay, dia, ni dia ada SIM card remover. Okay. Huh? SIM card ejector. Okay. Lepas tu kat bawah sini, kita ada regional guide. Okay, regional guide. Lepas apa ni? Switch, smart switch. Apa benda ni? Bahasa English. Okay. Ada Samsung Pay. Dan warranty card. Warranty card lagi. Dan user manual je. Okay, saya agak. Okay. Lepas tu, ni dia. S10 Plus. Nah, ni belakang dia. Dia ada macam efek warna biru-biru macam tu kan. Okay. Ini kita letak sini. Okay, ini dia punya charger. Fast charger dia. Okay, fast charger dia berapa ni? 19 volt. Ada pada 1.67 amp. Okay, warna putih. Okay, lepas tu kita ada converter USB Type-C kepada USB 2.0 ataupun 3.0. Yang ni owner kabel dia katanya warna putih, tapi owner dia dah dia hilangkan, so dia bagi yang warna hitam ni USB Type-C. Okay, ni Type-C. Lepas tu kita ada earphone daripada AKG. Daripada AKG, korang nak tahu tak, Samsung sekarang dia AKG ni dipunyai oleh Samsung. So make sense Samsung dia bagi AKG brand earphone lah. Dia punya kabel braided. Jadi dia macam ada kain. Kita nak buka lah. Lepas tu dia ada bagi ear tips. So, saya suruh masukkan ke tinggal korang lah. Okay. Dia ada macam plastik lah ni. Ketiga, dia ada normal, portrait dengan wide angle. Ini ada LED dia. Okay. Ke bawah kita ada dia punya USB Type-C port. Okay. Lepas tu ada headphone jack. Headphone jack. Kat sini ada Bixby button. Ada volume. Lepas tu ke atas ni dia ada SIM. Tempat letak SIM. Ada microphone. Dan tepi sini ada power button. Serius lawa ada. Okay, ha, ni dah. Interruption. Okay, sini ada kita set up dia dulu lah. Okay. Okay, so let's go. Okay, so kita nampak ni terang sangat. Okay, saya pergi malas nak baca. Okay, bring skip tu lah. Okay, next. Okay, Google service. No, jangan accept. Not now. Yes, skip anyway. Skip. Hold on, finish. Ta-da. Itu dia. So, Samsung clever. Dia cuba jadikan hari ini gelap. Okay, So kita tengok ni kamera ni kan. Ini normal mode. Ini macro. So
super wide angle. Hole lah rumah. Dah macam GoPro dah ni. Tekan yang ni features ni ya. Wireless power share. Okay. Lepas tu letak handphone kat bawah. Ni ada aku pasang casing ya. Lepas tu kita letak support. Jadi ni Galaxy S8. Ada bunyi. Lepas tu tunggu ada screen nanti dia keluar. Tu charging. Jadi korang boleh share lah bateri korang. Okay. Kalau kita letak macam ni, kita angkat, dia ada always on display dia. Cuma, tu.